selamat pagi. Bertemu kembali dengan aku, Hafiz, dalam Hafiz Hunter. Stay tune. Dengarlah tuwe-tuwe seluruh rakyat Malaysia. Ambo ulas hot PM persen suruh duduk rumah tak witu baik keluar. Takut jadi masalah bila merebak hidup terkawal. Kita juga hak jadi susah coronavirus ni lambat sia. Stay at home, agaklah duduk rumah tuwe-tuwe. Jagalah diri, takut nyawa melayang tuwe-tuwe. So, macam biasa, doakan kami semoga strike yang padu-padu hari ni. Jumpa korang kat spot. Ciao. Oh, troli aku kena kan? Oh, lah ke mana? Todok. Troli aku kena ke todak ni. Strike todak pagi hari. First strike of the day. Good fight, yeah. Thank you. Rosak tali lagi. Bismillah. First strike of the day. Oh tak. Hari tu aku ambil pun boleh buat kering je lah ikan ni. Lepas lah kan. Good fight. Permulaan yang baik hari ni. Bismillah. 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 Oh. Tu lah. Darah hijau. Bismillah. Goodbye buddy. Bye-bye. So, sekarang aku dah sampai. Member buddy-buddy yang lain ada kat belakang lagi. Dia orang berhenti dekat beberapa jam lagi. So, untuk first game ni, hari ni panas gila kan. Untuk first game ni aku akan guna empau udang dengan kita try jigging lah. Okay guys, apa-apa pun doakan yang terbaik untuk aku. Semoga ada strike yang padu. Ciao. Okay guys, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Semoga ada rezeki banyak anak ikan kan. Kau boleh nampak cerah banyak depan kapolo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kurniakanlah aku rezekimu ya Allah. Bismillah. Balingan pertama. Oh, ada usik. So geng, apa hidup tu kita biar dulu. Tak ada yang nak ambil lagi. Jadi sekarang kita cari lauk dulu. Kita cari lauk yang follow over the day. Apa dah? Selah kah? Oh, ni selah ni. Kau ada weh. Aduh, weh. Aku sediakan kain ni. Mayata.
Lauk. Lost strike padu kan. Adriana strike padu. Strike padu kan. Jadi hot sound. Sit. Borong. Padu. Teman. Right, geng. Apakah? Binatang apakah? Allah. Ada dasar. Adidas of the day podcast hari ni geng. Adidas bersama pok. Okay, thank you. Caru. Kutik laut. Selah ni sedap geng. Selah sosok kat ni. Okey geng, nanti aku update lagi kalau ada sesi. Lauk, mencari lauk. So ini trik, kita tukar pada trik cari lauk lah geng. Aduh. Cincaru. Air bola. Besar, jauh. Tapi yang alun kuat gila. Kadang. Alun padu geng. Besar belakang. Allahu Akbar. So geng. Hari pun alun pun makin padu ni. Putih. So kita orang plan tu terus tu ke darat lah. Okay, nanti jumpa kat. So alhamdulillah geng, semua selamat sampai. Padu dia. Boleh hasil lah hasil poyang. Yang hasil dari mana? Hasil poyang. Alhamdulillah ada juga di sektor. Alhamdulillah. So next hasil Jo kayak hanya. Ada je nak Je lagu mana trik hari ni? Agak-agak. Padu ni. Tapi sayang, ikan tak naik. Ikan ini pada naik. Ya. Asyik Ardiana, dia ada boron rekor weh. Baik geng. Dah macam mana? Hari ni berjaya dah? Hari ni kurang memuaskan Biasa banyak lagi. Baik. Terima kasih. So aku lah adalah ikan bolu dari laut. Hari ni kurang
menjadi. Kurang menjadi hari ni. Tapi tak apalah, alhamdulillah rezeki. Kalau kita ikan ke laut ya. Oh, ikan laut. Okey lah, ikan laut jangan ikan. Tak apa. Okey. So geng, sekian saja vlog aku untuk kali ni. So kalau korang suka dengan video aku, macam biasa jangan lupa untuk tekan button like, share dan subscribe. Sehingga berjumpa lagi di vlog yang akan datang. Sekian wabillahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.